Datuk Seri Najib Razak meminta rakyat tidak termakan hasutan pembangkang menimbulkan isu tertentu secara bermusim yang akhirnya tidak benar. Perdana Menteri berkata seperti contoh menjelang pilihan raya umum ke-13 PRU lalu, pembangkang membangkitkan isu berkaitan kilang nadir bumi Linas di Kuantan walaupun ia disahkan selamat oleh Agensi Tenaga Atom Antarabangsa. Perdana Menteri berkata seperti contoh menjelang pilihan raya umum ke-13 PRU13 lalu, pembangkang membangkitkan isu berkait kilang nadir bumi Linas di Kuantan walaupun ia disahkan selamat oleh Agensi Tenaga Atom Antarabangsa yang akhirnya kini tidak lagi dibangkitkan pembangkang. Saya datang ke Temeloh ini dalam usaha saya untuk bertemu dengan rakyat dan orang ramai supaya orang ramai dan rakyat faham bahawa sebagai sebuah kerajaan, kerajaan barisan nasional kita, kita telah melakukan banyak-banyak pembaharuan dan transformasi pada negara. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Pesta Menuai Ikan dan Majlis Jamuan Rakyat di Estate Ikan, Kampung Paya Cempaka Lancang. Timbul juga isu berkaitan penipuan pengiraan undi pada PRU13 yang digelar blackout. Walaupun perkara berkenaan tidak berlaku dan proses pengundian undi dilakukan secara adil termasuk dihadiri wakil parti bertanding. Najib berkata beliau melihat mood serta sokongan terhadap BN pada masa kini adalah baik kerana rakyat mengetahui ia adalah sebuah kerajaan boleh diharap. Katanya kerajaan BN yang dipimpinnya kini memerlukan mandat lebih besar daripada rakyat supaya usaha membela rakyat termasuk dalam isu sawit Malaysia diboikot Kesatuan Eropah EU.